Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada penonton semua. Terima kasih kerana bersama kami dalam rancangan Sejahtera Asia. Baiklah, hari ini merupakan hari Selasa iaitu 9 Mac 2 20... 2021 bersamaan dengan 25 rejab, 1,442 hijriah. Apa khabar penonton di rumah? Sudah bersarapan atau belum? Ha, dan apa-apa pun kami di sini berharap agar penonton di rumah berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Ya. Yeah. Dan hari ini pasti ada yang tertanya-tanya siapakah gerangan wanita yang cantik molek dekat tepi saya ni dan di samping itu juga dia akan mewarnai hari-hari anda dalam sejahtera Asia. Okey, saya perkenalkan host baru kita iaitu Sharon Sharon Kezia, Kezia, apa khabar? Ha. Khabar baik, Syah. Syah, apa khabar? Sihat juga. Ha. Ha. Untuk makluman semua, Sharon juga merupakan salah seorang host... ...bagi sebuah rancangan di TVS iaitu Suara Wanita. Betul, ha, betul ya, saya. Okay, baiklah, boleh tak kongsikan apakah perasaan ha. Sharon pada pagi ini? Okey, perasaan saya pada pagi ini sudah tentunya excited, yeah. seronok... ...dan gemuruh dalam masa yang sama juga sebab ini merupakan... ...hari pertama saya bersiaran secara live dan siaran sejahtera... Asia. Jadi saya kira perasaan saya ini sama seperti dengan perasaan pelajar sekolah rendah yang hari ini merupakan adalah hari kedua mereka untuk ber sekolah. pergi ke sekolah ya belajar bersemuka. Jadi kepada anda terus setia bersama kami dalam Sejahtera Asia yang mana kami akan bersiaran setiap hari daripada Isnin hingga Ahad pada pukul 7.30 pagi hingga pukul 8.30 pagi. Yeah. Jadi siaran kita selama satu jam ini kami bukan saja mengupas topik-topik dan isu-isu semasa namun kami turut membawakan anda kisah perkongsian inspirasi kejayaan warga tempatan kita jadi kepada anda, anda juga boleh terus bersama saya dalam Suara Wanita seperti yang Syah telah ya. promo ya. tadi setiap hari Selasa pukul 9.30 pagi hingga 10.15 ha, sempat promo lagi Syah ha, sempat promo, ha, tak apa harus, harus kita promo ah, ha, saluran TVS kita ini ha. ya. Okey Sharon seterusnya, hmm. agak-agaknya apakah topik yang akan kita kupaskan pada hari ini kepada penonton-penonton kat sana Okey, topik yang akan kita kupaskan hari ini adalah World Kidney Day di mana Dr. Pui Hui Eng merupakan pakar perubatan nefrology yang akan berkongsi tentang World Kidney Day 2021 yeah. dan kita juga ada satu slot baru ya. Saya kira ini merupakan yeah. hari ini merupakan slot keduanya bersama Sejahtera Asia iaitu slot pendidikan bersama Cikgu Azila, pengajar yang akan berkongsi tentang ilmu matematik untuk pelajar-pelajar di luar sana. Yeah, Jadi untuk ah, untuk mengetahui lebih lanjut okey mm -hmm. jangan ke mana-mana dan terus kekal bersama kami di Sejahtera Asia daripada awal rancangan mm -hmm. sehingga akhir rancangan ini mm -hmm. kerana Betul. banyak manfaat yang uh, para penonton akan dapatlah okey mm -hmm. sebelum tu kita akan mulakan perincian kepada kes uh, perkembangan Covid-19 di seluruh negara saya akan mulakan di Malaysia mm -hmm. dan Sharon akan uh, memberikan perincian terangkan. tentang uh, dah, di Covid, COVID Sarawak. di Sarawak okey yeah. okay. okay. Terdapat 1529 kes baharu telah direkodkan semalam yang merupakan jumlah kes baharu yang paling rendah yang dicatatkan untuk tahun 2021. Diharapkan trend jumlah kes menurun ini akan berterusan. Negeri Selangor melaporkan kes harian baharu tertinggi iaitu sebanyak 726 kes. Daripada jumlah ini, sebanyak 645 kes adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh Sarawak sebanyak 252 kes dan Johor sebanyak 120 kes. Masing-masing masih lagi hmm. mencatatkan tiga angka. Betul. Sebanyak 34 kes yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di penjara, lokap dan depot tahanan imigresen yang membabitkan kluster DTI persiaran wawasan sebanyak 17 kes, kluster penjara jalanan Jalan Harapan 8 kes, kluster tembok Taiping 5 kes, kluster penjara Sungai Jelok 2 kes, kluster tembok Bukit Besi 1 kes dan kluster tembok Pengkalan Cepa 1 kes. Selain hmm. itu, Duka Cita dimaklumkan bahawa kes-kes kematian pada semalam melibatkan masing-masing 2 -masing kes di Sabah, Pulau Pinang dan Johor serta masing-masing 1 -masing kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Sarawak. Sebanyak tujuh kes melibatkan warga negara dan satu kes bukan warga negara. Salam takziah kami ucapkan kepada uh, keluarga mangsa dan selain itu terdapat juga empat kluster baharu yang dikenal pasti semalam yang melibatkan tiga kluster berkaitan tempat kerja dan satu kluster berkaitan dengan komuniti. Dinasihatkan kepada semua orang untuk membiasakan diri dengan norma baharu agar kita semua dapat putuskan rangkaian COVID-19 baiklah perincian hmm, yang seterusnya akan diteruskan oleh Sharon. Okey, duka citanya dimaklumkan Sarawak hari ini merekodkan satu lagi kes kematian melibatkan jantitan COVID-19 yang sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kematian meningkat kepada 88 orang setakat ini. Daerah-daerah yang melaporkan kes adalah Sibu sebanyak 149 kes, Bintulu 23 kes, Miri 17 kes, Subis 13 kes, Kucing dan Mukah masing-masing melaporkan 7 kes. Dalam pada itu, Betong, Sarike dan Sebau masing-masing mencatatkan 6 kes, manakala kanowit dan Kapit juga masing-masing mencatat 5 kes. Daerah Julau dan Maradong pula masing-masing melaporkan 2 kes. Selain itu, Belaga, Beluru, Semarahan dan Tatau masing-masing mencatat 1 kes. Hal ini menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 11,348 kes dan jumlah kluster yang aktif ialah 26 kes. Terdapat 252 kes baru COVID positif menjadikan jumlah keseluruhan kepada 11,096 kes manakala jumlah keseluruhan kes COVID yang telah pulih atau dibenarkan discharge meningkat kepada 8,777 orang. Bagi kes individu di Syariki, PUI hari ini mencatat seramai 252 PUI baru dilaporkan. Jadi sehingga 7 Mas, jumlah keseluruhan yang telah diberikan suntikan vaksin adalah sebanyak 20856 orang sejak program imunisasi yang bermula pada 26 Februari yang lepas. Jadi semalam juga telah tamat tempoh PKPD di Kampung Empuruh Jambu Padawan. Jadi kepada anda jika anda ingin perincian yang lebih teliti berkenaan dengan data COVID-19 ni anda boleh pergi ke page FB Sarawak Disaster Information. Ha, dengan itu ha. harapnya kes di Sarawak ni semalam... Lakin menurun lah ya. Hendaknya ha, bersama kita patuhi SOP. Ah, ha, ha, kita jaga kita. Okey, seterusnya kita akan masuk ke dalam mm -hmm. topik yang pertama iaitu World Kidney Day 2021. Hari ini tentamu jemputan kita adalah seorang pakar perubatan nefrologi Hospital Umum Sarawak. Beliau pernah memenangi anugerah Za'id Morat kerana menjadi calon terbaik bagi Malaysian Board of Nephrology. Selain itu dalam pengurusan klinikal dia juga memfokuskan kepada kecederaan buah pinggang, penyakit mm. buah pinggang kronik dan kegagalan buah pinggang pada peringkat akhir. Mm -hmm. Dengan itu kita persilakan Dr. Pulvoya. Uh, apa khabar doktor? Mm -hmm. Selamat pagi. Selamat ha, datang selamat pagi, ke, doktor. ke studio pada hari ini doktor. Ha. Ha, terima... Doktor, mm -hmm. setiap tahun kita uh, akan menyambut Hari Buah Pinggang Sedunia bagi memberikan kesedaran betapa pentingnya pengetahuan tahap kesihatan buah pinggang ini selaku organ dalam tubuh badan kita. Tetapi terdapat juga mereka di luar sana ada yang kurang pendedahan tentang isu ini. Bolehkah doktor terangkan apa tu World Kidney Day dan mengapakah wujudnya hari khas ini? Silakan doktor. World Kidney Day, dia ialah... Um... Dia, dia tema dia, dia untuk tahun ini ialah kita kata living well With kidney disease, Be -be disease. Ah, okay. Dia jatuh pada 11 bulan 3 lah, March 2021. Dia pentingnya adalah mereka nak menyebarkan maklumat, ha? mengimbakan hmm. itu maklumat kepada publik kepada orang ramai tentang fungsi buah pinggang hmm. dan dia punya kesan atau impact ha? masalah buah pinggang kepada uh, kesehatan kita dan masalah-masalah yang berkaitan dengannya. Supaya kita mahu uh, publik kita mahu orang ramai sedar tentang penyakit ini tahu apa gejala simptom supaya mereka dapat uh, pergi uh, menjumpa dengan doktor kalau ada gejala-gejala tersebut dan mereka memainkan peranan aktif semasa menerima rawatan sesama dengan doktor pakar klinikal dan yeah. dengan itu rawatan perjalanan rawatan mereka akan lebih uh, Bagus, lebih baik dan dapat hidup dengan lebih berkualiti lah. Bukan saja kita pegang uh, rasa ada penyakit ini, tapi tak dapat, tak tahu you rasa sangat takut dan terkejut, uh, uh, tak, tak tahu pun, mana ya. nak cari rawatan dan bincang. Ha? Jadi tak semestinya walaupun kita telah mengalami kegagalan buah pinggang kita tak dapat menjalani kehidupan seperti biasa. Ya. Jadi saya setuju juga dengan World Kidney Day ni ia sedikit sebanyak memberi informasi kepada orang ramai supaya memberi sokongan kepada pesakit yang mendapat penyakit buah pinggang ini. Jadi doktor kita tahu tema World Kidney Day pada tahun ini ialah Living Well with Kidney Disease ya. Jadi boleh doktor kongsikan mengapa tema ini dipilih? Okey dia punya objektif ialah supaya uh -huh. uh, mereka orang ramai sebab penyakit ni kadang-kala -kadang dia boleh macam penyakit sen senyap. Uh, ah yeah. ya. Uh. Silent uh. killer lah uh. kiranya. Ah uh. uh. macam penyakit kanser, penyakit buah pinggang ini internal organ dalaman punya organ dalaman punya. So kadang-kala -kadang, pesakit uh, mereka tidak rasa begitu ketara ke, uh, uh, dia punya tanda-tanda atau gejala. So kadang-kala -kadang, mereka akan lewat pergi uh, mendapat rawatan. Oh. Okey. So kalau mereka uh, ada maklumat atau pengetahuan, ada kesedaran tentang gejala dan simptom, then uh, objektifnya Working E-Day ialah menyebarkan maklumat hmm. kepada orang ramai sampai ke semua sudut di seluruh dunia. Dia hmm. ialah satu kampanye. Ya, ya. ha, dia satu kempen untuk menyebarkan maklumat. Dan uh, sebenarnya ini ialah inisiatif ah uh, Working Idea dia sejak 2006. Dia ialah inisiatif between the International Society of Nephrology mm -hmm. dan also International Federation of a uh, Kidney Foundation. Dan working day ini sekarang semakin berkembang maju mm -hmm. di seluruh dunia. Semua orang uh, akan uh, ambil kesempatan ini untuk menyebarkan, membuat kempen, membuat aktiviti, mm -hmm. ha? uh, run uh, marathon sebelum COVID lah, yeah. ha? untuk uh, mempertingkatkan kesedaran lah. Mm -hmm. ha? peningkatan kes baharu di Malaysia sebenarnya agak membimbangkan apabila jumlah golongan yang menghidap penyakit buah pinggang ni meningkat sebanyak 87% dalam tempoh 10 tahun ini sebanyak iaitu sebanyak 4104 pesakit pada tahun 2007 berbanding 7663 pesakit pada tahun 2016. Had demikian menunjukkan bahawa kesedaran tentang kepentingan menjaga buah pinggang adalah rendah baiklah doktor. Boleh tak doktor jelaskan apakah fungsi buah pinggang dan kepentingannya supaya penonton semua boleh tahu dengan lebih detail. Okay. So saya saya pun mengambil kesempatan inilah ha, untuk meningkatkan kesedaran kepada semua rakyat Sarawak dan penonton-penonton. gejala-gejala -penonton. ha, atau simptom ha Uh, dia punya uh, uh, penyakit buah pinggang ialah mereka akan rasa loya muntah mm. rasa tidak sedap dalam, dalam mulut ataupun kurang berat badan sebab kurang makan kurang serela okay dan uh, sesetengah pesakit pun mereka akan rasa kulit gatal warna kulit lebih gelap Ah, Okey. Ah doktor, adakah simptom ni memang dialami oleh semua pesakit buah pinggang ah dalam segar, daripada semua peringkat tahap pesakit buah pinggang tu sebab saya dipahamkan dia ada lima tahap peringkat pesakit buah pinggang. Ya. Jadi adakah ah, simptom ini akan ditunjukkan pada tahap pertama ataupun pada tahap yang lebih teruk atau tahap permulaan? Okey. Ah uh, simptom, simptom I mean kita semua manusia adalah unik mm -hmm. dan uh, setiap orang akan, akan mengalami tanda-tanda uh, yang berbeza seperti yang uh, uh, ke, uh, yang You tadi cakap lah. Maksudnya kita pada peringkat lain mm -hmm. kita ada tanda lain. Simptom-simptom yang saya uh, uh, yang saya cakap tadi kan yang saya menyebut tadi mm -hmm. ialah pada simptom akhir. Biasa pada tahap peringkat pertama sampai ke ke tiga mm -hmm. atau ke empat biasanya mereka tak begitu ketara dia tak rasa. Kadang-kadang mereka rasa sikit tak sihat seperti bengkak datang hilang muka atau kaki atau dia kencing berbuai atau ataupun mereka rasa warna kencing sangat gelap macam teh hitam mereka cakap, mereka biasa apa describe lah. So itu ialah tanda awal. Kadang-kadang simptom dia datang hilang datang hilang. So sesetengah orang ambil ringan. Oh. Hmm. so bila tahap yang yang tadi saya cakap gejala yang itu biasanya ialah uh, tahap kelima-kelima. Ah, hmm. itu saya, saya sokong dengan apa hmm. yang Dr Pui tengah kongsikan ya, sebab menurut ketua pengarah kesihatan kita Tan Sri Dr Nur Hisham Abdullah berkata bahawa uh, kebanyakan pesakit yang uh, mengetahui penyakit ini apabila sudah berada pada tahap yang sini, pada tahap yang serius. Kerana seperti yang Dr Pui uh, terangkan tadi pada tahap permulaan tu kan Shah yeah. uh, gejala mereka tidak menunjukkan sebarang gejala. Betul. Tapi apabila uh, mereka dah nampak gejala tersebut. Mereka dah berada pada tahap yang memimbangkan. Hmm. Jadi kita berehat seketika terus setia bersama kami dalam Sejahtera Asia. Kita semua pijak di bumi yang sama. Kita menjunjung langit yang sama. Berjalan di atas tanah yang sama. Tanah bertuah yang telah banyak menabur bakti kepada kita. Akhirnya di mana-mana lah kita di Malaysia ini. Di kafe atau di mana-mana tempat seperti pedalaman ataupun juga di Kuala Kota Raya, Bandar Raya. Malaysia ini telah melalui pelbagai cabaran. Tapi kali ini sangat berbeza lah. Seluruh dunia terkesan akibat dari pandemik ini. Disebabkan itu oleh pandemik ini juga ekonomi negara teruk terjejas kan? Jadi sekarang adalah masa terbaik untuk semua rakyat berbelanja di dalam negara sendiri dan beli produk tempatan. Kita boleh contohi di Kapit tadi. Ekonomi mereka subur, sihat disebabkan masyarakat Kapit hanya membeli, menyokong barangan kedai-kedai di Kapit. barang-barang kita bukannya tidak bagus ha? bukannya tak ada kualiti memang kualiti pun tinggi banyak barang kita itu barang baik saya percaya ini bukan kali pertama dan juga bukan kali terakhir rakyat bersatu membantu negara kempen beli barangan Malaysia ini siap tahun ada tetapi tahun ini ia membawa makna yang lebih besar yang berlainan kerana ia bukan saja kempen membeli tapi ia adalah seruan untuk kita semua untuk bersama membantu berjana ekonomi kita semula. Dan kalau muka kita, siapa lagi? anda masih bersama saya, Syasha dan Dr. Pui, pakar perubatan nefrologi daripada Hospital Umum Sarawak dengan topik kita pada hari ini adalah World Kidney Day. Jadi kepada anda di luar sana, jika anda mempunyai sebarang cadangan, pandangan, malah kritikan, anda boleh lontarkan di page FB dan IG Sejahtera Asia. Type saja Sejahtera Asia di page FB dan Instagram, anda akan dapat lihat page tersebut. Jadi anda boleh lontarkanlah sebarang komen dan cadangan anda. Jadi sebentar Tadi sebelum rehat kita telah ketahui apakah tema World Kidney Day pada hari ini dan Kita juga telah tahu apakah maksud tema tersebut Jadi maksud tema ini, kempen ini adalah untuk memberi kesedaran Dan untuk memberi informasi yang tepat berkenaan dengan sakit buah pinggang Jadi doktor, kita tak sempat tanya dengan doktor tadi Apa fungsi dan kepentingan buah pinggang? Okey. Fungsi buah pinggang ialah, ialah untuk menyingkirkan dia sisa-sisa buangan dan bendale dalam berlebihan dalam badan dalam darah kita, okay? Mm -hmm. So dia mahu uh, dia punya kepentingan dan fungsinya ialah untuk mencapai keseimbangan mineral dalam badan kita mm -hmm. dan uh, mengawal tekanan darah dan uh, dia juga uh, penting untuk menghasilkan sel-sel darah merah mm -hmm. dan uh, vitamin D supaya badan kita akan setiap masa mencapai tahap sehat uh, dan seimbang. Mm -hmm. Jadi Ya, ya oleh. Saya so, ni pada tu, doktor, apakah penyebabnya buah pinggang ni tak berfungsi dengan normal, dan betul ke jika kita mengambil mengambil suplemen seperti vitamin C secara berlebihan boleh merosakkan buah pinggang kita? Okay. Penyebab untuk masalah buah pinggang biasa kita boleh bahagikan kepada dua kategori lah. Satu ialah kategori bahawa penyakit buah pinggang akut maksudnya secara drastik mendadak dia punya fungsi rosak. Oh, seperti kecederaan ataupun trauma. Satu lagi ialah uh, penyakit buah pinggang kronik kami orang cakap. Maksudnya anso-anso fungsi buah pinggang tu mengalami kerosakan dan uh, kalau penyakit buah pinggang kronik ni dia tidak dapat disembuhkan. Dan uh, kita rawatan yang kita uh, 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 showkan atau untuk uh, pesakit ialah supaya kita dapat melambatkan proses kerosakannya. Mm hmm. Uh, adakah karena... saya tertarik kat sini sebentar berkenaan dengan, dengan rawatan tersebut mm. sebab saya ada terbaca dalam artikel adakah uh, rawatan ini boleh dilakukan dengan pemindahan buah pinggang? Yeah. Uh, ya. Nanti kita, kita akan oh, Okey okey. Uh, okey baiklah. Uh, kita akan bincang lebih lanjut tentang uh -huh. pemindahan buah pinggang uh, uh, bertentangan dengan vitamin C tu. Uh, yeah bagi bagi kami orang sebab uh, suplemen atau vitamin C semua ini ialah dia uh, kita cakap proses. Oh, uh, dia sama ada suplemen atau ubat-ubatan proses. Dia bukan natural. So dia sangat pekat concentrate. So kalau badan kita penghandaman dan penyerapan tu dan uh, kita tidak begitu kita tidak perlu banyak sangat concentrate atau kepekatan vitamin C atau suplemen tu tapi menyelanlah dia akan, dia akan, uh, dia akan uh, jadi berlebihan dalam badan kita dan kita tahu buah pinggang tu penapis darah. So kalau buah pinggang kita tak dapat uh, uh, mengendangni menangani uh, fungsi untuk menapis darah sebab kelebihan suplemen atau uh, vitamin C atau sesetengah uh, pesakit dia punya genetik atau dia lebih sensitif kepada sesetengah kimia bahagian mm -hmm. kimia dalam vitamin C atau suplemen tu dan kita akan Uh, ada masalah boleh memudaratkan fungsi buah pinggang vitamin C berlebihan dan berpanjangan katakanlah boleh uh, uh, mengalakkan itu batu karang dalam oh. buah pinggang dan sistem kencing kita so uh, dengan itu itu juga salah satu penyebab penting boleh merosakkan buah pinggang oh. batu karang dalam sistem kencing dan uh, saluran kencing atau buah pinggang kita oh, maksudnya disebabkan oleh overwork yang yes. tu lah, uh, boleh atau menyebabkan kerosakan kita tahu kita perlu bahan kimia untuk menstabilkan preservatif atau bahan kimia untuk menstabilkan suplemen dan vitamin C supaya dia punya tarikh luput satu tahun dua tahun kan ya. bukan macam natural punya sayur sayuran uh, uh, makanan yang kita biasa dapat tu, you simpan sana beberapa, I mean enam jam lapan jam sudah ada basdi, oh, ya. uh. so that's the difference. So ya. saya selalu menggalakkan kita punya orang ramai makan makanan natural. Oh, apa yang berlebihan kita kencing atau berak berlebihan tidak ada uh, dia punya side effect dengan lama lah dalam tubuh badan. Yes. Tapi kan doktor ada sesetengah orang berpendapat uh, mereka perlu mengambil uh, uh, suplemen lah suplemen tambahan kerana adi uh, percaya kalau makanan yang kita makan setiap hari itu tidak dapat menampung nutrien yang kita perlukan setiap hari. Uh, contohnya kita perlukan kalau boleh kita perlukan semua warna makanan kan tapi kita tak mampu untuk sediakan. Jadi oleh kerana itu kebanyakan orang mereka memilih untuk mengambil suplemen tambahan. Jadi mungkin boleh doktor boleh kongsikan berapa mungkin boleh ambil suplemen itu mungkin dengan had, ada hadnya? Bagi saya, bagi kita pihak kita pakar-pakar buah pinggang biasa kita suplemen-suplemen sesetengah kita akan ambil ujian kita ambil suplemen tu kita hantar pergi ke jabatan farmasi analisis dia punya kandungan bila kita mendapati sesetengah pesakit lepas makan suplemen biasanya mereka pun cakap dia punya tempo pendek dia tempo makan dia pendek ataupun sementara saja tapi mereka mengalami perubahan dalam badan dan bila mereka pergi cek darah atau kencing nampak dia perubahan tu so kalau saya syorkan sebab kita makanan natural tu dia banyak kandungan-kandungan uh, nutrien yang kita tidak sedari. Oh. Ha. So, you tengok kita punya nenek, bapak, bapak yang hmm. kita kampung Zaman -zaman semua, ha. semua sihat-sihat. Ha, sihat sampai umur 80 pun mereka masih dapat. Uh, independen masa dapat menjaga uh, diri ya yes. tapi yeah. mereka tak ada suplemen mm. untuk zaman-zaman yeah. dulu -zaman tapi kan doktor dulu. kalau kita cakap mm. macam tu kan nanti orang menganggap eh itu zaman <laughs> dulu uh, tanah subur uh, tanaman tak ada uh, baja tak ada uh, yeah. peracun macam sekarang ni uh, banyak gunakan peracun ah uh, mungkin ada setengah mm. orang uh, berkata begitu doktor uh, tapi seperti yang doktor uh, sampaikan tadi uh, makanan seperti uh, tanaman yang kita hasilkan juga mampu memberikan nutrien kepada tubuh badan kita ah mm. uh, mm. uh, satu fakta yang menarik eh, kita pelajari, jari ni ha, ah, macam Syah sendiri ada ambil apa-apa suplemen tambahan tak? Ah setakat ni ada jugaklah suplemen tambahan. Eh doktor betul ke saya ada terbaca ni di laman sosial yang sehari ah, tidak boleh melebihi seribu gram vitamin C yang diambil yang diperlukan. siapa ha, ada juga dah baca ah, agak ya. ah, perkara ini agak tular di laman sosial. Vitamin C ah, biasa kita syorkan kita maksimum satu 1000 lah miligram. Ha. Tapi bagi seperti yang saya cakap lah, ya, ya. memang saya tidak uh, shockkan kita ambil vitamin C setiap masa setiap hari pada masa panjang. Hmm. Mungkin kadang-kala -kadang, uh, sesema satu dua hari macam tu. Macam saya punya anak dan uh, saya punya keluarga, yeah. memang kami tidak makan apa-apa suplemen. Kalau lah, hmm. macam kadang-kala -kadang ada stres, ausir mulut ke, hmm. ataupun uh, demam sesema mungkin beberapa hari dua tiga hari bolehlah dia bukan salah satu antibodilah. Dalam badan kita punya antibody dalam badan. Nah, tapi ah. padahal dalamnya berapa dia punya fungsi kita pun tak berapa pasti. Tapi kadang, -kadang kalau you boleh rasa dia punya kesan ada lain sikitlah. Ah. Kalau you jarang-jarang makan, kalau you tiap-tiap hari makan ataupun tiap-tiap bulan makan, biasa dia punya kesan tidak begitu ketara. Oh, hmm. macam -macam. So kalau saya uh, nak showkan sure, ialah walaupun kita uh, uh, mau cuba itu suplemen apa-apa saya syorkan kalau betul-betul memang mau cuba mm -hmm. tempo pendek mm -hmm. dan kita mesti kerap buat uh, uh, pemeriksaan ujian ya, uh -huh. ujian darah atau ujian kencing sekurang-kurangnya enam bulan atau satu tahun sekali so kita dapat detect mm -hmm. uh, dapat mengesan apa-apa uh, masalah awal supaya kita dapat uh, men uh, menampil kepada doktor dan uh, dapat rawatan ataupun check up lah ah ha, maksudnya nanti kita boleh tahu apakah langkah betul. ataupun rawatan yang boleh diambil aa, bagi penyakit buah pinggang nilah ha, tapi betul. sebelum tu jangan ke mana-mana kita akan berjumpa selepas ini Sejahtera asia Terima kasih kerana meneruskan kesetiaan bersama kami hari ini topik yang kita akan bincangkan adalah World Kidney Day dan okey seterusnya doktor nak tanyalah apakah penyebab utama kepada penyakit buah pinggang ni penyakit utama penyakit buah pinggang kronik ialah tekanan darah tinggi dan kencing manis dan selain itu ada juga radang radang buah pinggang macam penyakit Antibody sendiri, uh, dia uh, menyerang buah pinggang, mm -hmm. know, radang buah pinggang. Dia banyak uh, penyebab lain. Lah. <coughs> Salah satu yang biasa kita cakap ialah macam systemic uh, lupus erythematosus ialah lupus nephritis. Oh, itu masalah sistem imun kita. Yang uh, memproses antibody yang bukan mengecam uh, virus atau bakteria dari luar, tapi dia mengecam organ-organ kulit atau bahagian-bahagian uh, badan kita sebagai uh, macam enemy. Jadi soal dia menyerang dan kita mendapat penyakit tu. Maksudnya di sini doktor ia adalah disebabkan oleh faktor dalaman sendiri, ha, itu faktor... sendiri lah. Ya, ya, ya. Oh, exactly. Okay. Adakah uh, perkara ini terjadi bergantung dengan individu atau disebabkan oleh faktor keturunan, doktor? dia ada juga faktor genetik keturunan sikit dan environment ha persekitaran dan juga gaya hidup semua. Sesetengah perubatan pun boleh merangsang atau trigger buat penyakit ini lebih muncul lebih awal atau ketara. Jadi apakah rawatan yang boleh diambil? Okay, Rawatan penyakit buah pinggang kronik kita terbagi kepada empat yang seperti yang tadi uh, kita uh, mention yang paling bagus lebih uh, baik dan uh, dia kualiti kehidupan lebih baik hmm. dan uh, lebih kesan dia lebih lama ialah pemindahan buah pinggang uh. okey uh, nombor dua ialah uh, dialisis huh? uh, dialisis uh, kita terbagi kepada hemo dialisis maksudnya uh, uh, darah pakai machine huh? Uh, kita uh, cuci buah pinggang lah. Biasa yang kita pakai uh, uh, percakapan biasa ialah cuci buah pinggang pakai mesin di pusat rawatan. Oh, mm -hmm. uh, kita ada pengawasan pasokan perubatan yang akan uh, bagi tahu uh, apa jadual waktu. Oh, uh, Uh, yang kita perlu pergi cuci buah pinggang ya. dan uh, Saya itu. Saya tertarik hidup. dekat sini doktor pasal dialisis ni. Adakah proses dialisis ni berlaku sepanjang hidup pesakit buah pinggang itu, ataupun uh, menggunakan kaedah dialisis ni dia secara tidak langsung dapat merawat uh, pesakit buah pinggang ini? Uh, sebenarnya dialisis ini ialah dia macam uh, menggantikan fungsi buah pinggang kita. Oh. fungsi buah pinggang kita ialah menyingkirkan sisa buangan mm -hmm. dan bendala berlebihan dalam darah. Mm -hmm. So sekarang dot dot buah pinggang itu tak dapat berfungsi. So mm -hmm. kita pakai dialisis untuk menggantikan fungsi dia supaya kita dapat hidup seperti uh, as normal as uh, possible lah, mm -hmm. seperti biasalah sepenuhnya uh, sepanjang yang boleh. So kalau dialisis pesakit yang dapat menjaga mm -hmm. uh, pemakanan dan gaya hidup yang sehat uh, serta tengah mereka dapat uh, tak dialisis lah. tak tidak dapat sembuh sebab dia penyakit buah oh, pinggang kerana dialisis oh, penyakit uh, buah pinggang ni terpaksa bergantung dengan lawatan seperti dialisis lah dialisis oh, yes okay, okay. tapi kalau mereka dapat uh, uh, jaga uh, hmm. dengan bagus setengah sampai 20 tahun 15 tahun uh, hmm. ataupun yang paling bagus memang kita syorkan dan galakkan jelah pemindahan buah pinggang hmm. you boleh dialisis beberapa tahun beberapa bulan atau 10 tahun kalau ada pendermah hidup hmm. ataupun daripada uh, kita cakap uh, yang meninggal dunia tu hmm. then pemindahan buah pinggang lagi selepas tu dapat panjangkan kita punya uh, hmm. riwayat hayatlah. Hmm. Hmm. Jadi berdasarkan pengalaman doktor sendiri adakah mudah untuk pesakit buah pinggang ni mendapat derma buah pinggang? Yeah. Hmm. Sekarang kita uh, beberapa tahun ni memang kita galakkanlah, lagi menggalakkan dan lagi banyak kempen Oh untuk uh, pemindahan buah pinggang penderma hidup mm -hmm. keluarga terdekat ataupun keluarga yang tak ada uh, hubungan darah kita pun galakkan. So kita ada komiti lepas tu uh, you kalau nak penderma hidup tu mm -hmm. sekarang macam kita di Malaysia oh sebelum covid boleh case uh, boleh sampai 80 uh, pemindahan buah pinggang mm -hmm. uh, satu tahun dan uh, untuk yang mereka meninggal dunia maksudnya daripada brand death ataupun uh, jantung berhenti denyut punya itu dia punya uh, kita perlu tunggu lebih uh, panjang hmm. kadang-kadanglah sampai 5 10 atau 15 tahun baru ada peluang kalau oh. nak menunggu yang mereka meninggal dunia hmm. itulah mengapa kita perlu galakkan organ donation huh? pemindahan buah pinggang supaya uh, semua rakyat tau uh, kita tahu kita akan sedar dan uh, galakkan jadi organ donor, penderma organ-organ supaya semua pesakit ada peluang hmm. yang lebih tinggi. Saya rasa mungkin orang or masyarakat khususnya mereka mungkin kuatir doktor sebab mungkin separuh daripada mereka atau ramai di luar sana yang tidak tahu bahawa menderma organ ini tidak menjejaskan kesihatan mereka. Mungkin mereka fikir kalau mereka menderma buah pinggang mereka itu bagaimana tubuh badan mereka nak berfungsi kerana bergantung dengan satu buah pinggang saja. Okay. Itulah dari segi pemindahan buah pinggang mm -hmm. kita memang akan buat pemeriksaan yang sangat-sangat teliti kita mesti pastikan penderma hidup buah pinggang tu memang pada tahap kesehatan yang paling bagus maksudnya kita mm -hmm. macam kita seluruh populasi kita akan kita mahu buat pemeriksaan dia mereka ialah we say cream di lah cream dia paling sehat so dengan satu buah pinggang dia pun dapat berfungsi kekal sehat untuk sampai umur tua kita tak mau pendema buah pinggang tu jadi pesakit kelak. Ah ha, betul. Ha itu ha, yang betul. kita mau elakkan. Ha kita memang uh, mesti jaga pendema hidup uh, buah pinggang tu mesti sehat. So pemeriksaan tu sangat uh, teliti. Dan bila kita sudah pastikan dia calon yang baik dan sangat sesuai barulah kita akan galakkan. Kalau kita masa pemeriksaan tu kita dapati pendema hidup buah pinggang itu yang calon tu dia ada masalah Kesehatan, walaupun yang sangat mau kita akan bagi nasihat lagi dan bagi mereka pertimbangkan lagi supaya kita mesti tahu, you tinggal satu buah pinggang untuk berfungsi. So ke risiko, risiko you dapat darah tinggi, masalah buah pinggang. Terutamanya kalau yang pesakit buah pinggang tu, ialah kamu punya saudara mara terdekat. So kecenderungan you punya genetik mungkin juga you mungkin boleh, dapatnya dapat menjadi penyakit. Faktor. Yes. Ah. So kita mesti pertimbangkan banyak faktor untuk memastikan pedema itu dapat kekal hidup sehat sepanjang yang mungkin selepas pemindahan buah pinggang. Oh, jadi hal demikian bermaksud adalah paling penting untuk dapatkan nasihat doktor dan sebelum mengambil sebarang ubatan. Dan uh, sentiasalah melakukan pemeriksaan kesihatan kerana uh, sekurang-kurangnya 6 bulan sekali. Kerana itu uh, pemeriksaan kesihatan itu dari situ kita dapat kenal pasti apa yang tidak kena dengan badan kita. Jadi kepada anda yang inginkan maklumat tentang buah pinggang ini dengan lebih lanjut anda boleh ke laman web mybuahpinggang.com Di situ ada saya itu adalah merupakan satu uh, platform yang akan menyalurkan maklumat dan informasi yang tepat kepada semua. Sebelum tu kita nak ucapkan terima kasih kepada mm -hmm. doktor kerana sudi memberi info-info uh, kepada kami semua bagi yang tak tahu dah menjadi tahu mm -hmm. ya. Mm -hmm. Satu pokong sian yang menarik buat semua. Okey uh, kita kita berehat seketika uh, kita kembali sebentar lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya, Dr. Jemila Mahmud, penasihat kepada Perdana Menteri untuk hal ehwal kesihatan awam. Pandemik COVID-19 masih merebak dengan pantas di seluruh dunia. Tetapi sekarang, kita melihat adanya sinar cahaya dalam kegelapan wabak ini. Dengan adanya vaksin COVID-19, kita mampu mengatasinya. Alhamdulillah, Kerajaan Malaysia telah pun berjaya memperolehi vaksin ini. Bermula bulan Februari 2021, kita akan menerima penghantaran vaksin ini secara berperingkat. Ini akan membolehkan kita memulakan proses untuk memberi vaksin kepada rakyat kita. Vaksin yang kita telah beli adalah vaksin yang berkesan dan selamat. Vaksin seperti Pfizer dan AstraZeneca yang kita telah perolehi telah diuji kepada puluhan ribu orang sebelum ia diluluskan di negara seperti Amerika Syarikat, United Kingdom dan Kesatuan Eropah. Vaksin Pfizer didapati mempunyai tahap keberkesanan sehingga 95%. Itu adalah tahap keberkesanan yang sangat tinggi. Vaksin ini juga selamat dan tidak menyebabkan kesan sampingan yang serius. Kalau ada pun mungkin sakit sedikit di bahagian suntikan seperti mana suntikan yang kita terima biasanya di klinik atau di hospital. Muzakarah Majlis Kebangsaan Islam juga menetapkan hukum vaksin COVID-19 adalah harus. Untuk vaksin COVID-19 ini betul-betul berkesan. Seramai mungkin rakyat di atas 18 tahun yang didapati boleh menerima vaksin ini perlu diimunisasi. Ini kerana semakin ramai diberi vaksin, semakin susah untuk virus SARS-CoV-2 ini menjangkiti orang dan menyebabkan penyakit COVID-19. Kerajaan akan sediakan vaksin ini secara percuma kepada seluruh rakyat Malaysia. Walaupun vaksin ini tidak diwajibkan, saya merayu kepada semua yang layak untuk mendapatkan vaksin ini. Marilah kita sama-sama putuskan rantaian infeksi. Let us break the chain of infection. Kerajaan akan umumkan cara pendaftaran untuk vaksin COVID-19 dalam masa terdekat. Ingat, kita bukan hanya melindungi diri kita apabila kita menerima vaksin COVID-19, tetapi kita juga memastikan orang lain juga selamat. Lindung diri, lindung semua. anda masih bersama saya dan Syasha dalam Sejahtera Asia. Terima kasih kerana terus setia bersama kami pada pagi ini. Hari ini kita ada satu slot yang istimewa iaitu slot pendidikan bersama Cikgu Azila yang akan berkongsikan dengan kita tentang ilmu matematik. Jadi semalam Cikgu Azila sempat berkongsikan dengan kita bahawa untuk menarik minat pelajar, bukan saja pelajar bahkan orang dewasa juga ilmu matematik ini, kita perlu mempelajari teknik matematik itu terlebih dahulu. Kita perlu bagi bagi trik kepada pelajar supaya dapat menambahkan minat mereka dalam saya bidang matematik tu. Ha saya pun ada tengok trik semalam tu, sangat ha. menarik sebenarnya. Dan hari ha, ni ada, pun ada aplikasikannya tak Syah? Ha ada aplikasikannya semalam. Ha. Lepas tu hmm. uh, saya rasa penonton dekat rumah sana pun Teruja untuk the next trick. Apa mm -hmm. kata kita pergi kepada Cikgu Azila. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi. Okey, Rant. Artinya hari ini saya ada dua orang ha, student, student baru. Lah. Ha, ha, student lah. Student baru. Student pertama namanya? Syasha. Syasha. Student yang kedua ini? Sharon. Sharon, ha. Sharon yang first hari ini kan. Host ya, hari ini bersama Pelajar tak? baru, Cikgu. Pelajar baru. Hmm. Tadi bila Syasha kan, Syasha yeah. cakap uh, ada host baru yang akan mewarnai. Saya nampak dekat TV kat luar tadi. Hmm. Memang betul-betul mewarnai. Ha. Dia punya laptop pun dah warnai pink. Ah, harus, <laughs> okay. harus. Awak meningkat. Okey, jom kita talk about mathematics. Eh? Ya, matematik. Ay, cikgu, macam kita semalam, kita, kita nak ulang kaji sikit lah. Yang semalam, yang macam ini, 12 contohnya tolak dengan 9. Okey, kita tak perlu pinjam. Sebab kalau oh, pinjam, tiga, ah tiga ah. terus. Ini tak <laughs> cepat. Lah. Eh. Bagus anak murid baru. Ruki saya tak tengok. Ya. Okay. Rugi siapa yang tak tengok hari ini. Bagus anak murid baru. Saya cepat dah jawab. Ini just tambah sahaja kan. Ah, yeah. Jadi, 1 yeah. plus 2 is 3. And then jawapan Tiga, tak perlu kita nak ulang banyak Semalam kita bermain dengan nombor sembilan Tolak sembilan Hari ini pun kita nak bermain lagi Dengan nombor sembilan balik Tetapi hari ini dia darab okay. Sifir sembilan adalah sifir yang sangat senang nak hafal Sebab anak-anak ni kadang-kadang dah diajar Menggunakan jari yang tu tak nak tak nak cakaplah menggunakan jari 1 darab 9 1.9 macam ni 2 darab 9 yang tu dah biasa saya dulu pun dah lama dah belajar tu dekat sekolah pun dah dan satu lagi yang mereka belajar untuk C face 9 susun nombor ingat tak pernah pernah belajar tak yang susun nombor tu mula dari 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 lepas tu susun pula dari bawah 0 bawah 1 2 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Ini pun menjadikan sifat sembilan. Tapi saya rasa yang ni ramai sangat dah tahu. Yang ni tak besar lah. ramai sangat dah tahu. Okey, ada satu lagi cara kalau nak terus ke contohnya, eh. contohnya. Eh. Okey, ready ya, eh. ready ya. Eh. Okey, okay. okay. lima <laughs> darab dengan sembilan. Ah, tak perlu rujuk kepada dekat sini. Kalaulah anak tak hafal sifat, ya. Yang ini sangat penting untuk parents untuk Uh, abang kakak juga. Okey, kalau 5 darab 9, first thing first adalah kita tolakkan 5 dengan 1 ataupun the number before 5. Nombor sebelum lima ini. Apa nombor sebelum lima? Empat. empat. Uh, empat. Okay. <laughs> Seterusnya, sembilan ni tolak dengan empat pula. Lima. 9 Sembilan tolak empat, lima. Kan jadi lima darab sembilan, empat puluh lima oh, cikgu yang lima kan. tu dia mesti tolak dengan nombor sebelumnya lah. Yes, yang ni mesti cari dulu nombor sebelumnya and then sembilan ni tolak dengan nombor ni. Jangan tolak dengan ni. Ah. Okey, boleh faham eh? Faham, faham. Boleh faham, faham. eh? Okey, kita cuba pula dengan nombor enam. Enam eh, enam. Enam. Darab sikit. Ha. Ha. Ini ha? ya? kelas hujung. Kelas hujung. hujung. Okey. Okey. Okay. Enam darab dengan sembilan. First adalah kita ambilkan nombor yang sebelum enam ini. Sebelum enam adalah? Lima. Lima. Bagus anak murid baru <laughs> saya ini. Okey. Dan sembilan, jangan tolak dengan enam. Tolak dengan nombor ini tadi. Sembilan tolak lima? Empat. Empat. Kan betul, 6 ya, darab 9 6. dapat 54. So, apa persoalan sahaja. Kalau darab dengan 9, terus dapat jawapan dengan cara ini. Tapi, ha, ada tapinya. Syaratnya adalah, Mesti ini sembilan ni satu digit sahaja. Satu je sembilan. Dan huruf, eh huruf. Nombor ini pun nombor satu digit juga. Barulah hmm. ini boleh diaplikasikan. Pendek kata untuk uh, sifir ni lah. Okey. Hmm. Uh, kalau dua digit tak boleh. Contoh enam belas darab sembilan. Yang ni tak boleh. Jangan jadi lima belas pula. Sembilan tolak lima belas pula hmm. tak boleh. Yang ni tak boleh. Hmm, cikgu, <laughs> yang ni tak boleh. Uh, cikgu yang tu hanya pemula ni hanya untuk uh, darab, uh, untuk sifir sembilan ke? ini untuk c face 9 dan kalau darab dengan satu digit Oh, jadi kalau dia contoh sifir 8 tak boleh tak guna formula ni. Tak boleh. Sifir 8 tak ada cara lain. Oh, ah, dia Itu Tak sifir ada formula yang ada, sendiri? ada ada formula. Tak? Ada formula yang sangat menarik. Nanti kita kita bermain dengan nombor 8 pula mungkin minggu depan kot. Main dengan nombor 8, minggu ni nombor 9. Semalam tolak 9, hari ni darab 9. Ada yang lebih menarik daripada ni nak nak tengok tak? Nak. Yang lebih menarik daripada ni so, iaitu kalau dekat sekolah, saya akan bagi tahu dengan student saya, awak akan nampak macam genius kalau boleh jawab yang satu lagi ni. Kenapa? Sebab contoh, eh, tengok saya nampak genius tak sekarang kalau saya buat macam ni? Okay. Dengan cepat sambil saya bercakap pun saya boleh buatkan jawapannya. Dengan cepat. Tak sampai lima saat. Iya. Yeah. Yeah. 78 darab dengan 99, 7,722. Betul tak saya Okey, okay, betul, betul, betul. betul. Okay. Nervous pula saya. Okay. So, dia akan jadi jawapan macam ni. Macam mana boleh dapat jawapan macam ni? Sekejap, eh. saya nak tunjukkan satu lagi. Sik puas hati tu, lagi mau lagi. Oh. Okay. Contohnya lagi, eh. 87 darab dengan 99 pula. Sekarang saya ambil 861 tiga. Eh, darab pula. Ini sama dengan. Okey. Ini, okay, macam tadi. Dia menggunakan konsep yang sama. Ambil nombor yang sebelumnya. Ini satu digit dengan satu digit, kan? Ya. Yeah. Kalau dua digit dengan dua digit, two digit number and two digit of 99. Eh? Two digit mm -hmm. of 9 and 9 pun menggunakan cara yang sama. Apa yang saya maksudkan cara yang sama adalah 78, nombor sebelum 78 adalah 77 Sebutlah anak murid ah, okay. ha, 77 cikgu okay. 77 ha. eh. And then uh, 9 ini tolak 7 9 tolak 7, 7. 7. 2. 2 9 tolak pula dengan nombor yang seterusnya Pun 2, 2 juga Ah, yang ni. Hmm. So, dekat sini student tak perlu buat bentuk lazim pun. Okey, ah, okay. Ah. Ah. Menarik Menariknya. apa yang dikongsikan oleh Cikgu Azila pada hari ini Jadi kepada pelajar-pelajar ataupun ibu bapa di luar sana Terus setia bersama kami Kerana kami akan kongsikan trik-trik otomatik -trik dengan lebih menarik ya, lagi kepada anda Kita berehat seketika terus kembali bersama kami Ya, anda masih bersama saya dengan Syasha dan cikgu Azila dalam slot pendidikan. Ha, jadi selama ha, dua hari ini, hari ini dan semalam, saja, syah, ya Syasha, kita dah tanya. belajar teknik baru cara pengiraan tolak, tambah dan darab. Ha. Bagaimana pula dengan Syasha? Apa yang Syasha discover pada hari ini? Ha. Ha, Syasha discover hari ini adalah kita dah dengan mudahnya untuk belajar matematik. Okey, kembali dengan Cikgu Azila. Silakan okay. Cikgu. Okey. Ha, anak murid saya dah bagi peluang untuk saya tambah lagi eh. Okey. Ya, okay. siap, siap tulis. Ha. Soalan <laughs> macam ini adalah soalan yang boleh dikatakan agak jaranglah ditanya eh, dekat sekolah eh? Tapi tak apa, kita belajar bukan untuk nak jawab exam sahaja kan. Kita ya, belajar untuk pandai. Okey. Now kalau tadi darab dengan satu digit sembilan dan satu digit number menggunakan cara tadi tolak and then eh, tam, eh to tolak satu dulu and then tolak the number itu tadi. Mm -hmm. Dan kalau darab 99 pun macam tu. Tak kena nampak genius kita kan. Mm -hmm. Sekarang kalau kita dapat buat yang ni tak bagi tahu dengan orang. Jangan bagi tahu orang lain eh yang tengok dekat TV ni jangan bagi tahu orang lain eh. <laughs> ini cara ni rahsia kita saja. Okey. <laughs> tak adalah okey ah. Ha? Okey. So kalau pun nombornya sebesar ini boleh menggunakan cara yang sama dengan syarat kalau Uh, there are four digit number here. Ini pun mesti juga four digit number. Hmm. Mesti empat digit, empat digit. Barulah teknik ini berhasil. Okey, carilah nombor yang uh, sebelum nombor ini. Ataupun dalam kata yang lain, tolak satu. So, tolak satu. Tujuh, enam. Empat, dua. Okey, hati-hati ya. Eh. Setiap ni mesti tolak dengan sembilan. Sembilan tolak tujuh. Dua. Sembilan tolak enam. Tiga. Sembilan tolak empat. Tiga lima. Sembilan tolak dua, tujuh. Jangan tolak balik sampai sini saja. Okay? So, jadi nombornya, kalau kita dapat buat ni tanpa buat bentuk lazim, orang akan tengok, Ya Allah, teranya budak ni menjawab. Nah, 76 juta dia boleh jawab dengan cepat. Ha, kalau orang tak tahu, ha, walaupun yang tak tengok pagi ini, dia tak tahu. Ha, dia tak tahu apa yang kita buat ni. Ha, ya, okay. So, yang ini pula pun kita boleh nampak macam, Ya Allah, jeniusnya dapat jawab soalan yang berjuta-juta-juta-juta. juta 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 tetapi tanpa menggunakan uh, kalkulator tak perlu bentuk lazim pun kita tak buat so masih menggunakan cara yang sama iaitu nombor ini kita tolak dengan 1 meaning the number before this number lah 4 3 2 1 6 ingat eh kita berhenti dekat 6 eh okey jadi setiap nombor ini semuanya tolak daripada 9 9 tolak 4 tapi mesti cepatlah Ah, anak-anak murid saya ni cepat tak? Sembilan tolak empat ni lima. Sembilan tolak tiga ni enam. Sembilan tolak dengan dua tujuh. Sembilan tolak dengan satu lapan. Sembilan tolak dengan enam balik tiga. So nombornya memang, masya Allah besarnya nombor. Okay, ni ini ini ni dah bilion dah nombor ni. Ha, itu yang saya cakap tadi. Nombor-nombor ni -nombor dia jaranglah ditanya dekat sekolah, jarang juga keluar dalam exam, tetapi at least kita tahu tricks. So that kalau student ni boleh jawab soalan yang macam ni saya kira memang orang kan tengok woi geniusnya ha kepada adik-adik yang ada tengok mana tahu yang ada tengok apa ni nanti kan so awak kan dah masuk sekolah sekarang kan dah masuk sekolah boleh tunjukkan ni kepada kawan-kawan dekat sekolah jangan beri beritahu dulu dia punya rahsia last-last baru beritahu dia punya rahsia and then orang kan tengok woi geniusnya mana telan telan apa ni telan kalkulator telan kalkulator Okay so inilah saya punya triks pada hari ini iaitu kita darab sembilan kena nak cuba nombor lain lagi Hmm, boleh boleh juga cikgu. Satu nombor lagi? Satu nombor lagi ya. Ada ya, besar sangat kalau kita uh, ambil yang ini five digit number already. Cuba kita pergi ke nombor-nombor yang agak eh untuk untuk latihan kita eh. Nombor yang agak logik lah untuk ditanya dalam exam iaitu kalau dia two digit number. 2 digit nombor. eh. Boleh bagi saya apa nombor? Ah kan orang kata saya dah hafal nombor pula. Ah okey hmm. bo boleh bagi tak dengan saya apa okay, apa nombor? Silakan bagi. 45. Okey 45. 45 kalau darab dengan 99 dia akan jadi 45. Ini kita akan tolak dengan 1 dahulu. Dia akan jadi 44 lah. Okey, the number before 45. And then senanglah sebab ni nombor yang berkembar dia ambil. Hmm. Jadi 9 tolak 4 5, 5. 9 tolak 4 sekali lagi. Ha, selalunya lah saya akan uh, berikan latihan kepada student untuk menjawab kalau dua two digit number. Ha. Two digit number lebih berguna bagi mereka. Ha, betul tu Cik Guazila. Ha. Jadi apa yang di uh, komen apa yang dikongsikan hmm, oleh Cik Guazila hari ini adalah sangat menarik sebab trik itu boleh dikatakan saya rasa macam saya baru belajar hari ini. Kan? Dan Cikgu Cikgu <laughs> tadi uh, sebab pasal nombor tu kiraan nombor tu ...tangan tu otomatik macam nak keluar kira. Sebablah <laughs> dah terbiasa kan kita dari sekolah dulu... ah ...kita diajar mengira menggunakan tangan yang ada. Ah, Bagaimana pula, Ngashar? Ah, uh -huh. uh, Pada topik yang kita telah uh, kupaskan hari ini... Uh -huh. ...yang pertama iaitu mengenai World Kidney Day. Apa yang saya dapat adalah... ...betapa pentingnya hmm, kita mendapatkan perkhidmat uh, nasihat... ...daripada doktor dan yang terakhir sekali adalah... Bagaimana dengan mudahnya kita menjawab uh, matematik betul tak? Betul. Ya sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih oh Cikgu okay, Azila. Sama-sama, terima kasih juga. Ha. Jadi kepada anda terus setia bersama kami dalam Sejatra Asia setiap hari pada pukul 7.30 pagi ya. hingga 8.30 pagi dengan topik dan isu yang lebih menarik lagi. Jadi dari inspirasi kami cetuskan, cetuskan inovasi. inovasi. Bye, Bagi. jumpa lagi.